Oke, Assalamualaikum, selamat pagi, selamat datang, Sri. Oke, Cikgu akan teruskan kita punya sesi PDPR pagi ini untuk tajuk 9.3.5 ya. Oke, ini merupakan subtajuk yang terakhir lah untuk tajuk bab 9 ini ya. Oke, kita terus kepada definisi polimer ini ya. Apakah dia polimer? Oke, polimer ialah molekul besar berbentuk rantai yang terdiri daripada gabungan unit molekul kecil. Oke, seperti yang kita sudah pelajari bahwa unsur-unsur yang ada di atas muka bumi ini ya, dia gabungan ya antara molekul-molekul tertentu lah. Oke, jadi unit-unit molekul kecil yang membentuk polimer ini dikenali sebagai monomer. Ya. Polimer molekul besar berbentuk rantai terdiri daripada gabungan unit molekul kecil. Oke, unit-unit molekul kecil ini pula kita kenali dia sebagai monomer. Ya, Oke, polimer ini dapat dibagikan kepada dua kelas lah, ya, yaitu polimer semula jadi dan polimer sintetik. Ya. Oke, jadwal 9.3 ya. Oke, menunjukkan polimer yang wujud secara semula jadi. Oke, contoh yang pertama adalah kanji ya. Oke, kanji. Oke, molekul kecilnya adalah monomer kecilnya ialah glukosa. Ya, glukosa. Ya, apa kegunaan kanji ini? Oke, memberikan tenaga. Yang kedua protein. Ya, protein. Oke, ini merupakan contoh polimer semula jadi. Oke, monomer kecilnya adalah asid amino. Ya, asid amino ini merupakan monomer kecilnya lah. Ya. Oke, kegunaannya adalah membina sel dan tisu badan. Kalau kita lihat dua contoh ini, maknanya kita guna setiap hari lah kan. Oke, kita gunakan setiap hari sebagai sumber makanan ataupun dalam makanan yang kita makan. Oke. Seterusnya getah asli. Oke, getah asli. Oke, monomer kecilnya ialah isoprena. Ya, isoprena. Oke, kegunaan dia membuat produk berasaskan getah. Jadi kalau kita lihat tiga contoh ini, ada dua contoh ini yang kita sendiri gunalah, kita makan setiap hari dalam bentuk makanan kan. Oke, yang getah ini pula kita guna dalam bentuk produk. Ya, produk ini bermaksud bahan-bahan yang kita guna dalam kehidupan kita seharian lah, ya, yang diperbuat daripada getah ataupun berasaskan getah. Jadi gambar aja di bawah ini menunjukkan yang cikgu definisi dia tadi lah, berbentuk rantai kan. Kemudian dia punya monomer kecil ini bila kita pecah-pecahkan dia, nah inilah sebenarnya ya, dia punya keadaan. Oke, ini polimer latex getah ini kan, latex. Oke, seterusnya yang kedua adalah polimer sintetik. Kalau yang ini semula jadi, yang kedua ini pula polimer buatan manusia. Oke, yang mana manusia menggunakan bahan kimia untuk membuat polimer sintetik. Oke, kita terus lihat kepada jadwal 9.4. Polimer sintetik yang pertama ialah politena. Ya, politena. Oke, politena ya.
Oke, monomer dia etena. Kegunaan dia membuat botol plastik, bag plastik, dan juga baldi. Ini memang ada di rumah kita lah. Memang ada di rumah kita. Selalu kita jumpa ya. Nah, jadi selepas ini kamu tahu sudahlah dari mana asal usul botol plastik tersebut. Oke. Seterusnya polistrena. Dia punya monomer strena. Fungsi dia membuat bekas pembungkusan peralatan elektrik. Oke, kalau kamu lihat kabel laptop kamu, kabel charging telepon kamu, semuanya dibungkus menggunakan plastik lah, ada getah macam getah kan. Bahan dia seperti getah. Oke. Ataupun mungkin yang lebih keras lagi daripada itu kan, kabel elektrik yang berkuasa tinggi itu kan, diperbuat daripada polimer sintetik polistrena. Oke. Seterusnya per spek. Monomer dia metil metakrilat. Membuat cermin pesawat dan juga tingkap kendaraan. Dia membuat cermin pesawat dan juga tingkap kendaraan. Oke, yang keempat, getah sintetik. Monomer dia neoprena. Oke, digunakan dalam membuat sarung tangan, tayar kereta, dan juga tapak kasur. Oke, jadi semua contoh-contoh ini merupakan polimer sintetik yang mana ianya dibuat di dalam makmal ataupun di kilang menggunakan bahan kimia. Berbeza dengan polimer asli tadi kan, ataupun semula jadi. Oke, contoh kanji ini kita dapat daripada makanan. Ya, contohnya ubi kayu. Ya, ubi kayu. Oke, protein pula mungkin daripada daging ataupun ikan. Getah asli ini daripada pokok lah, pokok getah. Ya, pokok getah yang mengeluarkan si cair getah. Jadi bukan didapati di kilang ataupun dibuat di dalam makmal. Berbeza dengan sintetik. Oke. Proses pempolimeran dan penyapolimeran ya. Oke, apakah dua proses ini? Oke, kalau kamu tengok gambar aja ini ya. Oke, gambar aja yang dalam slide kamu itu, satu adalah monomer, satu adalah polimer. Polimer itu dia dalam bentuk berantai lah seperti yang definisi awal kan. Oke. Bila berlaku proses penyapolimeran, rantai ini dia akan berputus menjadi sebiji dia. Oke. Kalau berlaku pempolimeran, maka dia akan bercantum antara satu unsur ini dengan unsur yang satu lagi, seperti tasbih ini. Bersambung antara satu sama lain. Oke. Kita tengok di sini. Proses pempolimeran ialah proses pencantuman monomer melalui pembentukan ikatan kimia ya. Oke, proses ini melalui pembentukan ikatan kimia. Oke. Itu pempolimeran. Kalau penyapolimeran pula merujuk kepada proses apabila molekul polimer terbentuk rantai dipisahkan kepada monomernya melalui tindak balas kimia. Oke, jadi maknanya di sini kedua-dua proses ini memerlukan tindak balas kimia untuk berlaku. Oke, tidak ada tindak balas kimia, tidak akan berlaku lah. Oke. Pempolimeran yang melibatkan monomer jenis yang sama dengan pemecahan ikatan ganda dua menjadikan ikatan tunggal dikenali sebagai pempolimeran penambahan. Oke, ulang lagi ya. Pempolimeran yang melibatkan monomer jenis yang sama dengan pemecahan ikatan ganda dua menjadi ikatan tunggal dikenali sebagai pempolimeran penambahan. Oke. Politena ialah salah satu contoh polimer yang dihasilkan melalui proses pempolimeran penambahan daripada monomernya, yaitu etena. Oke, proses pempolimeran penambahannya coba kita lihat.
yang berlaku. Inilah dia punya gambar aja. Oke, Anda 2. Ya, oke. Kamu tengok Etena sama juga HH kan, CC. Nah, tapi dia punya, bila dia sudah berlaku, simbol N itu berada di bawah sini. Ini ada pengiraan dia sebenarnya lah. Ya, kalau kamu belajar kinetik tambahan ini kamu tahu lah. Nanti kita lihat macam mana proses ini berlaku. Oke. Penting di sini dia punya definisi lah. Ya, pemecahan ikatan ganda 2 menjadi ikatan tunggal. Oh, dia jadi tunggal. Oke. Ganda 2 jadi tunggal. Ya, dia 2 di sini kan jadi tunggal 1. Oke. Terus oke, susu getah. Getah asli. Ya, getah asli. Ada yang pernah melihatnya nih? Getah asli. Oke, kalau kamu pernah melihat getah asli ini, dia berbentuk susu, macam warna susu putih, macam susu. Oke. Bagaimana dia terhasil? Apabila batang pokok getah itu ditore lah. Ditore ini maknanya kita buang dia punya kulit. Kemudian daripada kulit bagian yang sudah dibuang itu akan mengeluarkan latex tadi, kita asli ya. Oke, polimer semulajan ini banyak menyumbang kepada peningkatan ekonomi negara ya. Era-era tahun 76 tahun 50-an dahulu, ya kalau kamu belajar sejarah kan, 50-an lagi, ya. Indonesia ini merupakan pengeluar getah terbesar di dunia pada waktu itu ya. Jadi dia telah memberi banyak sumbangan lah kepada negara kita dari segi ekonomi. Oke, kenapa getah asli ini baik? Pertama sekali dia punya ciri lah. Dia kenyal, lembut, tidak tahan haba. Dia tidak tahan haba, penembak elektrik yang baik, serta tidak telap udara. Ini dia punya ciri lah. Ciri ya. Ini dia punya ciri. Oke. Ciri dia ini tidaklah cuma kata baik, tidak baik kan. Cuma dia kata sini ini dia punya ciri-ciri. Oke. Tindakan asid dan alkali terhadap latex. Apa berlaku kepada getah ini bila diletakkan asid ataupun alkali? Oke, di dalam latex terdapat molekul getah ya berbentuk rantai diselimuti oleh satu lapisan membran protein. Terdapat charge negatif yang mengelilingi permukaan luar membran tersebut. Hal ini menyebabkan molekul getah menolak antara satu sama lain. Maka latex ini kekal wujud sebagai cerca. Oke, ini adalah gambaran getah yang ditore ya. Nah, ini kita tore di bagian sini kan, buang kulit ini. Oke, buang di bagian sini. Tapi di bagian sini dibuang dia punya kulit. Nanti dia susu getah itu akan keluar lah. Nah, dikumpulkan dalam mangkuk plastik. Juga ada pengalaman lah tentang getah nih. Teman cikgu sekolah rendah dulu, ayah cikgu bekerja sebagai penorega getah. Jadi juga ada pengalaman lah. Jadi tahulah ya bagaimana proses ini. Nah, cuma waktu itu juga tidak tahu yang getah ini adalah polimer ini lah, polimer ini. Tapi yang cikgu tahu bagaimana dia membeku ini, kemudian dikeringkan, dikepingkan untuk dijual kepada kilang. Ya. Coba lihat gambar sebenarnya. Oke, ini asalnya dia dalam bentuk cair kan. Sekarang dia jadi apa nih? Pepejal. Maksudnya dia membeku. Karena kan dia boleh bertukar balik jadi cair. Boleh ya? Nah, dia tak boleh bertukar. Oke, dia tak boleh bertukar menjadi cair senja. Oke. Tindakan asid dan alkali terhadap lateks. Apabila asid ditambah ke dalam lateks, ion hidrogen yang bercas positif daripada asid akan menetralkan cas-cas negatif pada permukaan membran protein.
Tanpa charge negatif tersebut, molekul-molekul getah akan berlanggar antara satu sama lain. Hal ini menyebabkan membran protein pecah dan rantai polimer getah akan keluar dan saling berbelit lalu membentuk gumpalan pepejahan. Nah, ini apabila asid ditambahkan kepada latex. Jadi kalau tambah asid dia akan bergumpal menjadi pepejahan. Oke, ini adalah gambar penerangan lah. Kalau di sini tadi dia dalam bentuk teks kan. Nah, kita bagi gambar. Proses itu berlaku. Oke, coba tengok prosesnya. Belum asid ditambahkan, semasa asid ditambahkan, dan selepas asid ditambah. Apa berlaku kepada susu getah ini? Oke, gambarnya pertama biasalah cas kan, nah cas negatif betul. Oke Azrul, welcome. Ya juga. Alright. Oke, apabila asid ditambahkan, ada sudah cas positif kan? Nah, ada sudah cas positif. Oke. Jadi bila digabung, maka rantai polimer tadi ini akan bergumpal. Oke, bila bergumpal ini maknanya dia membeku lah. Ya, dia akan membeku seperti dalam gambar inilah. Oke. Bentuk gumpalan pepecah. Itu peranan asid. Ya, peranan asid ataupun fungsi asid. Jadi kalau kita ditanya, kena terangkan seperti inilah. Ya. Polimer getah ini asalnya dia punya cas ialah negatif. Ya, cas dia negatif. Sebab itu dia cair. Ya, bisa antara satu sama lain. Oke, tapi bila ada cas positif, dia akan tarik cas itu untuk bercantum. Oke, zara getah pun jadi neutral. Ya, kan? Akhirnya dia berkumpal dan membentuk getah kental. Getah beku lah, ya. Oke. Jika latex dibiarkan tanpa ditambah asid, lama-kelamaan latex itu akan mengumpul juga. Nah, contohnya, kalau penurut getah itu terlupa lah kan dia mengutip susu getah tadi. Keesokannya dia pergi kutip, maka dia tidak akan susu tadi itu akan membentuk latex, dia akan membeku. Proses ini disebabkan oleh tindakan bakteria ya, tindakan bakteria yang ada di sekeliling kawasan tersebut lah. Ya. Oke. Seterusnya apabila alkali ditambah ya, ini alkali pula. Kalau asid tadi dia beku kan. Oke, apabila alkali ditambahkan, ion-ion hidroksida daripada alkali akan menetralkan ion hidrogen daripada asid. Oke, tanpa asid, charges negatif kekal pada membran protein dan molekul getah tetap menolak antara satu sama lain. Oke, maka molekul getah akan kekal dalam keadaan cair. Jadi maknanya di sini, kalau kita letak asid, proses pembekuan getah itu ataupun gumpalan getah itu akan berlaku dengan cepat. Ya, nah, kalau kita tambah lah, walaupun kita tidak tambah asid, ya, proses latex itu membeku itu akan berlaku juga, atau menggumpal itu akan tetap berlaku. Oke, karena tidak balas bakteria. Oke, yang ketiga, kalau kita letak alkali dalam
susu getah tadi, ya. Oke. Charge negatif dia akan kekal. Nah, dia akan kekal. Maknanya tidak ada proses pencampuran lah. Oke. Maka molekul getah itu akan kekal dalam keadaan cair. Nah, jadi kalau kita nak supaya cecair susu getah ini kekal cair, letak alkali kan? Nah, letak alkali. Nah, ini proses juga, ya. Oke, cas positif daripada acid akibat tindakan bakteria kan. Oke, darah getah yang dinetralkan. Oke, jadi kita tambahkan dengan alkali, maka cas negatif daripada alkali akan terbentuk. Ya, cas negatif daripada alkali akan adalah bercampur dengan cas positif tadi kan. Nah, jadi dia menghalang. Ya, hilang sudah itu cas positif. Jadi akhirnya di sini getah ini akan kekal secara dalam bentuk cair. Oke, ini istilah baru. Ini istilah mungkin kamu pernah dengar lah. Yang baru dengar, pembulkanan getah. Oke, apa dia maksud pembulkanan getah ya? Oke, sifat semula jadi getah asli yang lembut dan tidak tahan haba adalah tidak sesuai digunakan untuk membuat bahan seperti tayar kendaraan. Oke, lembut dan tidak tahan haba. Getah asli ini lembut dan juga tidak tahan haba. Makanya bila dia tidak tahan haba, ini dia akan apa? Terhakis, ya, dia akan terhakis. Bila dia bergeser, dia akan terhakis lah, botak, menjadi botak. Oke, oleh sebab suhu di Malaysia ini sentiasa panas, sekiranya tayar diperbuat daripada getah asli, tayar ini akan menjadi lembek dan mencair apabila terkena permukaan jalan raya yang panas. Nah, inilah ciri getah asli yang tidak sesuai. Kalau kita terus buat dia menjadi tayar, dia tidak tahan haba dan dia lembut. Oke. Jadi macam mana tayar-tayar yang ada di pasaran itu boleh pula tahan haba, keras. Nah, apa dia punya proses untuk jadikan dia tahan haba dan keras? Oke, prosesnya ialah pembulkanan. Oke, nah, tengok gambar aja nih. Siapa yang guna jenama ini nih di kendaraan ibu bapaknya ataupun dia punya kendaraan? Oke, Charles Goodyear ya, ini saintis lah, bukan saintis ya. Ah, jadi kira inventor lah, pencipta kan. Oke, dia punya macam muda pula dia meninggal dunia kan, 1800 hingga 1860, 60 tahun. Oke, beliau ini telah menemui kaidah pembulkanan getah pada tahun 1839 ya. Di mana beliau telah memanaskan satu campuran getah asli dengan 1 hingga 3% sulfur mengikut jisimnya. Ya, nah, dia campur getah asli itu dengan sulfur ya sebanyak 3%. Oke. Jadi apa dia proses pembulkanan ini? Salah satu tujuan dia ialah membaiki sifat getah dan menjadikannya lebih kuat. Oke, pembulkanan ialah proses pemanasan getah bersama dengan sulfur. Jadi sejak teknologi ini dijumpai pada tahun 1839, yang mana getah itu dicampur dengan sulfur ya sebanyak 3%. Itulah yang digunakan sehingga hari inilah. Oke, untuk menghasilkan tayar getah yang tahan panas dan keras tahan haba. Oke, apa yang berlaku kepada getah asli ini apabila diletakkan dengan sulfur ya? Oke, melalui proses pembulkanan, atom-atom sulfur ditambahkan ke dalam molekul polimer getah asli dalam bentuk rantai. Oke, getah yang diperoleh melalui proses ini disebut getah tervulkan. Oke, ini. Yuk, gambar aja nih ya.
Oke, kalau kita tengok rantai polimer getah asli dia cuma macam satu line sajalah. Ya, line pertama dengan line kedua dan line ketiga itu dia tidak bercantum. Ya, dia tidak tidak berhubung. Tetapi apabila kita tambahkan sulfur sebanyak 3%, oke, maka molekul-molekul sulfur itu akan menjadi penghubung, pengikat ya kepada polimer getasi tadi. Dia akan ikat di sini, dia tarik. Jadi getah yang sudah ada sulfur, dia jadi lebih kuat lah. Ya, dia jadi lebih kuat. Kemudian dia lebih tahan haba ya, lebih tahan, ataupun dia akan tahan tahan panas. Oke, struktur molekul bagi getah tervulkan dilihat mempunyai ikatan antara satu rantai polimer getah ya, manakala getah asli tidak. Oke, hal ini disebabkan oleh atom sulfur yang ditambah menghasilkan rantai silang. Nah, rantai silang antara rantai polimer getah. Oke, oleh sebab itu apabila daya dikenakan, rantai polimer getah tervulkan sukar untuk menggelongsor, dan apabila haba dikenakan, struktur molekul getah tervulkan sukar untuk diputuskan. Nah, jadi sifat yang ketiga ini, penerangan yang ketiga ini sudah menunjukkan bahwa getah asli tadi itu dia sudah kuat lah ya apabila kita vulkankan dia. Oke, maka getah tervulkan adalah lebih keras dan mempunyai ketahanan terhadap haba yang lebih tinggi. Betul ya, itu yang kita lihat pada hari ini lah. Itu kalau tayar kendaraan ini kalau yang baru ya, nah, bukan tayar second hand ya. Kalau kita guna ya, kita boleh contohlah kamu bergerak lah dari Ladato ke Kota Kinabalu kan. Tidak, kalau kamu berehat pun mungkin dalam 30 menit ya, mungkin kamu singgah di Ranau, di Pedasang kan, meneruskan perjalanan ke Kota Kinabalu. Berapa jam itu perjalanan? 7 jam ataupun 6 jam. Sudah tentu kalau kita punya tayar itu tayar biasa, sampai di Kota Kinabalu nanti botak sudah, hilang sudah kamu punya bunga. Nah, karena dia satu, geseran itu akan menghasilkan haba kan. Kalau cuaca panas lagi cepat tayar itu menjadi botak kan. Tapi apabila tayar itu sudah dibulkan, nah, maka dia lebih keras dan dia lebih tahan haba. Nah, bukanlah bermaksud tayar ini kamu beli sehingga berpuluh-puluh tahun tidak botak kan. Nah, rugi lah pula industri apa nih pengeluar tayar ini. Tayar ini kalau dia ada tempo masa dia biasanya dalam kilometer lah. Kalau kamu memang kendaraan itu jenis ulang alik keke lada tuh mungkin sebulan kena ganti tayar. Kalau dari rumah kamu ke sekolah saja jarak dari 5 kilometer, nah, mungkin tayar itu tidaklah botak kan. Dia lama lah, nah, mungkin tahun atau 2 tahun atau 3 tahun baru diganti. Nah, ini kepentingan pemvulkanan getah. Perlu diingat proses ini bukan khusus kepada tayar-tayar saja ya, tayar kendaraan ya. Nah, ada lagi benda-benda lain yang mana dia punya asal itu adalah getah asli, dicampur dengan sulfur atau bahan kimia yang lain, dia menjadi lebih kuat, menjadi lebih keras dan menjadi lebih tahan. Oke, seterusnya kita tengok peta konsep ini. Jadi ini kalau Anda ditanya lah, apakah ciri-ciri kita tervulkan ya? Nah, inilah dia punya ciri. Yang pertama keras dan lebih kenyal. Penebat elektrik, tidak mudah teroksida ya. Tidak bertindak balas dengan asid dan juga alkali. Tidak gelap terhadap cair udara dan tahan terhadap Jadi ciri-ciri ini sangat sangat kuat lah kalau kita tengok kan. Nah, jadi kalau kamu buat sesuatu produk daripada getah tervulkan ini, pasti produk itu hebat. Ya, dia hebat lah kan.
Kenapa hebat? Tabah, keras, tidak mudah teroksida. Ya, kalau kamu rendam dalam asid ataupun alkali tidak ada kesan. Kan? Itu dia punya ciri lah. Ya, kalau produk itu dihasilkan daripada getah terbulkan. Oke, jadi kegunaan getah terbulkan. Nah, contoh tadi tayar sudah cikgu kita bagi contoh. Oke, sarung tangan getah ya, sarung tangan getah. Tapak kasut kita ya, tapak kasut, tapak selipar. Oke, semuanya ini diperbuat daripada getah terbulkan. Sebab itu selipar kamu itu tahan lah kan. Nah, bukan beli hari ini besok botak sudah hilang sudah dia punya tapak ya. Ataupun kasut ya. Oke. Banyak lagi contoh lain. Kalau contoh yang cikgu tunjuk ini kurang, kamu boleh Google, boleh searching ya. Maklumat sekarang ini di ujung jari ya. 20 tahun dulu pun juga sudah disebut sudah. Ya, tahun 2000 dulu maklumat di ujung jari. Sekarang 2021. 11 tahun. Sorry, 20 tahun. Tahun 2000 ya lah. 2000. 10 tahun. Tahun 2021 11 tahun. 21 tahun yang lalu. Ya, kamu belum lahir lagi. Istilah maklumat di ujung jari. Kenapa istilah itu timbul? Kamu ujung jari kamu lah. Ketik itu keyboard. Getah terbulkan. Keluar paparan. Ya, jelas. Kalau zaman cikgu dulu tahun 2000 dulu tidaklah seperti hari ini kan, ada laptop. Oke, ada handphone yang boleh surfing ya. Pada waktu itu kita kena pergi ke cyber cafe ataupun apa nama? Oh, cyber cafe lah yang ada menawarkan perkhidmatan internet. Sebab waktu itu penggunaan PC belum masih kurang lagi ya. Kalau kamu waktu itu siapa-siapa ada PC di rumah itu kira orang kaya lah. Ya, harga PC laptop pada waktu itu 5-6 ribu 7 ribu. Itu pun dia punya spek kalau kita bandingkan dengan pada hari ini jauh jauh ketinggalan lah ya, benda yang baru pada tahun itu kan. Tapi sekarangnya istilah maklumat di ujung jari itu sudah ada lah. Hari ini lagi canggih kan. Nah, kita boleh search menggunakan suara. Ya, ada voice search itu dalam Google. Oke, kita teruskan. Oke, teknologi terkini berasaskan getah ya. Getah merupakan salah satu komoditi utama di Malaysia. Oke, seperti yang juga terangkan tadi, komoditi getah ini sudah membantu negara kita sebelum merdeka lagi lah. Oke, sehingga hari ini penyelidikan pembangunan terhadap getah masih dijalankan oleh Lembaga Getah Malaysia ya, supaya industri ini dapat lebih maju dan lebih banyak kegunaan dia lah di masa-masa akan datang. Oke, beberapa penemuan baru telah dihasilkan menggunakan keistimewaan getah dalam bidang pembuatan dan pembinaan. Oke. Kalau kamu pernah dengar info ya, siapa pernah, kalau pelajar yang tinggal di area Silabukan itu mesti dia pernah lalu bangunan MPOB itu kan? Ya, MPOB di sebelah kiri lah kalau kita dari bandar. Kamu dari Silabukan itu di sebelah kanan kan? Ya, untuk makluman kamu, bangunan itu dia punya apa nama? Pembinaan dia itu dia punya tapak itu dia guna getah ya. Nah, dia menggunakan getah. Bukan Gimana getah itu digunakan? Getah itu digunakan oleh jurutra ya. Di bagian bawah dia itu nanya kalau berlaku gempa ya, bangunan itu dia akan bergegar, tapi gegaran dia tidak sama dengan bangunan yang 100% menggunakan dia punya base itu menggunakan konkrit. Dia punya tapak bangunan MPUB itu dia ada konkrit dan getah. Hanya iyalah kalau getah ini dia akan bermain kan macam berayun. Berayun. Sinyal. Biasanya gempa ini berlaku ini dia macam melawan. Dia melawan gravity. Gempa itu bergerak, bangunan itu akan melawan. Itu jadi retak kan. Menjadi keretakan dan pecah. Tapi kalau ada getah itu bayun, dia akan ikut goyangan gempa bumi itu.
Jadi ini kajian lah, tapi ini lah Datu ini kawasan, bukan kawasan gempa lah. Jadi pun kita pun tidak nampak lah, ya, tidak berlaku lah. Kalau berlaku semua pun maklum kan. Kalau gempa bumi mana ada gempa yang tidak memusnahkan harta benda kan. Jadi jangan kita doa pula tes cikgu. Betul kah dia ada kurang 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 impak. Nah, coba search. Ada itu dia punya sejarah itu, bangunan MPO Biladat itu. Oke. Itu penemuan baru lah di sini. Kita masuk dalam sini penemuan baru. Oke, keistimewaan kita dalam bidang pembinaan. Oke, yang seterusnya ini aspal. Ini biasa tampak kan. Oke, kalau cikgu kemarin cikgu lalu dari rumah cikgu ke Batu 13, habis lagi jalan-jalan area Batu 7 8 sana, dikorek lagi ya. Mau diaspal. Oke, aspal terubah sesuai getah bekuan. Nah, ini. Biasa kalau kita tengok aspal ini dia hitam kan. Oke, ini aspal jenis baru ya, dimana konkret aspal yang menurut jalan supaya lebih tahan lama, tahan abah, mengurangkan bumi bising, keretakan jalan raya ya. Nah, ini aspal ini, CMA ini ya. Oke, CMA ini, dia gunakan getah, dicampur getah lah. Dia campur getah. Aspal ini kalau kita belajar sains jalan satu, jadi diperbuat daripada bitumin kan. Nah, itu petroleum yang diproses pada suhu yang sangat rendah, sangat tinggi, jadi lupa lah. Dia menghasilkan bitumin. Fungsi dia ialah untuk dia macam sebagai gam. Letak pada batu gelikir itu supaya dia bercantum. Oke, lekat antara satu batu dengan batu yang lain. Kemudian diratakan lah. Nah, itu. Tapi teknologi getah ini pula, aspal ini dia guna getah. Dia tidak guna bitumin. Oke, jadi dia punya ciri itulah. Kalau kamu limpas di atas jalan raya guna teknologi CMA ini, senyap saja, tidak ada bunyi geseran, tidak ada bunyi bising. Oke, yang seterusnya getah color merupakan cat lukisan yang dihasilkan daripada latex untuk penggunaan seni visual. Ini untuk lukis lah ya, kalau kamu pakar lukis melukis, inilah teknologi yang digunakan. Oke, seterusnya part landasan yang diperbuat daripada getah diletakkan di antara landasan dengan injin kereta api untuk mengurangkan getaran bumi. Oke, ini gambar kereta api ini kan, diletak getah juga supaya bunyi itu menjadi kurang lah. Oke, habis sudah ya. Jadi tajuk untuk 9.3 selesai. Oke, cikgu buka persoalan atau pertanyaan. Suri, ada soalan? Silawati, Azrul? Enggak ada. Oke, ini fakta penerangan saja. Dia tidak adalah macam kita nak ukur sini kan. Lukisan ini, dia ini fakta ya. Jadi kamu pahami dan ingatlah ya ciri-cirinya, contoh-contohnya. Oke, macam mana dia jadi sintetik, macam mana dia jadi macam mana dia asli, macam mana dia sintetik ya. Oke, itu saja. Kemudian kita vulkan ini dari segi dia punya kegunaan lah ya, kegunaan dia. Banyak lagi contoh-contoh ya. Ini juga harap kamu boleh cari lah. Ini kegunaan dia. Kalau sini 3 saja kan, cari contoh-contoh lagi. Oke, 4 lah termasuk ini. 5 pesan pet 6 beratus beribu kegunaan kita terwulkan ini. Oke, jadi kalau tidak ada pertanyaan ataupun persoalan, terima kasih hadir pada sesi PDPR cikgu ya pada pagi ini. Oke, bagi rakan-rakan yang tidak hadir, cikgu buat ini untuk 2 gelas sebenarnya ya, 4 murni sekali ya, sebab tadi dia pun sama sudah. Tapi 1 orang pun mungkin tidak pasti kalau ada daripada 4 murni. Adakah daripada 4 murni? Silawati, kamu 4 murni kah Silawati? Iya, Cik. Ada wakil lah, syukur. Azrul? 4 murni jago. Oke, jadi 4 amanah, 1 orang wakil lah. Tidak apa ya. Oke, jadi kasih sekali lagi kamu hadir
Untuk rekan-rekan yang tidak dapat hadir, seperti biasa Cibu rekaman lah. Cibu tidak akan bagi penerangan untuk individu-individu ya. Tidak ada masa kita kan. Masa akan bergerak. Oke, kita jumpa lagi. Terima kasih sekali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Misalnya, Waalaikumsalam.